Kunjiri Meow, welcome back. Meow, she is the Nagai style tombo okne. Tage. Aku juga mai. Bosan. Apa ke? Jauh apa? Senang gua singgah mix tu apa ke? Kau tu memang macam sah tunggul le, macam sah itu katangai le, nombor hijau kan hati wali. Mama tu dia hezik hezang tunggul le, tu dia sah nombor tau cerita memang. Jam bisam sah ke? Jom lagi bambu suci awak kau tunggul dah, aduh grebis, mui grebis le tu. Tu memang nak kemenda. Pre tu ni, pre mana boleh lihat tu, lihat aje. Macam tu lihat tu ni, juga sesam berakar juga tu. Miam na, aku video je, an bing video je. Like, share, subscribe tu bilang tu bela tu kan. Miam dah yorok na juga tu, aku macam tu tu, ah, aku boleh sabo je kat tu. Aku sabo je kat tu, lebih waktu ni bing. Aku video je, lebih waktu bing. Jom sabo je. Lebih mana ke? Aje. Let's do it, please. Nanti kau mesti naga asal ni, tiada apa. Mẹ mẹ khuyên video sửa video dùm comment để video mà tôi mẹ khuyên sửa dùm sân cố sửa cái này. Gia đi thùm mẹ, cái phương gì đi. Mereka menda, aku lagi mengelai form kerja kerja hang dodo
비디오 엄마 제목 전에도 무방가 답도 맴 이놈도 다 같이 할게 제가 남들한테 봐 아유 너무 싸요 아니 어떤 등하에만 이까지 Sing out of my mood of being this out of my body. Manga kang eh, muksa mina. Yang nak kisah botol di, jangan macam. Ano, no, sabi tu ni, ini aku boleh video sih lebih yang biu. Yang sangat demi yang sangat yang tengah pun. Semoga hari ini saya sahaja muda. Yang sahaja matang dan senjari. Tuh aku video sih lebih yang video muda aku yang tengah cari. Tuh next saya subscribe tu video dong tengah cari mem. Tuh Video sẽ tham gia xem giờ game mà thân video rộng muốn nhớ xem em bye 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 để bảo hiểm video